Hai guys, Assalamualaikum. So, saya nak perkenalkan anda dengan seorang usahawan yang sebelum ini jualan dia biasa-biasa je, tapi bila time PKP meletup. Jom saksikan video ini bagaimana beliau sendiri boleh meningkatkan peniagaan dia waktu PKP. Jom kita saksikan. Pada awalnya kita memang rasa down lah. Memang rasa down macam mana nak buat kan, sebab orang semua tak boleh keluar, kita pun tak boleh nak berniaga dah. And then tapi apa yang berlaku adalah di sebaliknya. Ha, semasa PKP tu kita try cari satu jalan macam mana untuk kita langsungkan bisnes kita kan, supaya masih beroperasi. Jadi kita cuba buat bisnes secara online, 100% secara online. Okay, so kita fokus kepada marketing, video, gambar, semua kita fokus untuk Facebook, IG, okay. Dan dekat situ dapat efek dia sangat tinggi. So permintaan customer daripada kita jual sebelum PKP, sebab Mama Lena baru bermula, sebelum PKP chicken cok kita hanya 50 pack terjual, tetapi dalam PKP sehari kita boleh habiskan 500 hingga 600 pack chicken chop dalam PKP. Okey, itu memang sangat mengejutkan lah. Jadi lepas PKP tu, bukan selepas PKP, dalam tempoh PKP 3 bulan, selepas bulan ke bulan tu peningkatan makin nampak. Sehinggalah sekarang habis, so kita bertambah lagi. So strategi tu makin lancar apa yang kita plankan. Macam saya plankan khas untuk buat COD sahajalah. Penghantaran pakai runner. Daripada runner seorang, dalam PKP kita open interview orang yang tidak dapat bekerja, diberhentikan kerja dalam PKP, kita boleh bagi peluang kepada mereka bekerja sehingga 5 orang runner kita dalam PKP. HQ Mama Lena ni kita ada 2 agent muda lagi, 14 tahun. Siapa nama tadi? Azman 14 tahun, bantu ibu dia berniaga. Sekali ibu kita pergi rumah tanah itu. Dah nampak peluang tu ada, jadi kita tak boleh lepaskan peluang lah. Kita dah nampak game untuk marketing on apa, video, gambar, Facebook apa semua tu. Jadi kita fokus untuk penambahan agen lah. Penambahan agen melalui pengiklanan yang apa yang kita pernah buat betul tu. So kita fokus lagi untuk gandakan lah. Yang gandakan lagi. Saya Nurin Hashim, saya founder kepada brand Mama Lena. Kepakaran Mama adalah membantu wanita di luar sana supaya dapat hidangkan makanan sepantas 3 perasaan sahaja.